Hello, kembali lagi di Bre Plantas Channel. Minta maaf selama tidak upload video. Jadi ini hari saya mau kongsikan lagi kepada kamu semua apa itu buah landak. Saya rasa ada di sini di antara kamu yang sudah tahu apa itu buah landak. Ada juga yang tidak tahu apa macam mana rupa itu buah landak. Jadi ini hari saya akan menunjukkan bagaimana buah landak dan kenapa buah kelapa sawit itu menjadi buah landak. Oke, seperti yang kamu nampak di atas kelapa sawit nih, kamu akan nampak di buah kelapa sawit itu kamu nampak ada macam jarum-jarum. Nampak macam ada macam jarum-jarum. Kan? Jadi buah ini dia dinamakan buah landak. Sebab kenapa buah ini boleh terjadi? Yang pertama adalah jarak penanaman kelapa itu dia terlampau sempit. Oke. Mungkin dalam waktu ini ditanam terlampau sempit, mungkin dalam 20 hingga 21 dia ditanam. Untuk jarak sebenar kelapa sawit adalah bagian bagian bukit dia 28 kaki. Jadi untuk bagian tanah rata dia 30 kaki. Jadi saya harap selepas ini kamu jangan salah menanam jarak kelapa sawit. Sebab dia akan mendatangkan kesan yang buruk lah. Contoh macam ini nih. Contoh macam kelapa sawit ini dan kelapa sawit ini. Ya. Jarak dia lebih kurang 20 kaki. Tidak sampai pun 30 kaki. Oleh itu pertumbuhan buah kelapa sawit dia tidak terlampau membesar. Sebab kenapa? Buah sawit itu terjepit oleh pelepah. Macam inilah yang saya tunjukkan nih. Buah sawit itu terjepit oleh pelepah. Jadi dia akan melambatkan pembesaran buah kelapa sawit. Sebab yang kedua, kenapa buah landak boleh terjadi adalah pruning kelapa sawit terlampau. Maksud aku terlampau pruning kelapa sawit sampai buah kelapa sawit langsung tiada pelepah atau terlampau pruning. Itu ya sebab kedua kenapa buah kelapa sawit jadi buah landak. Yang selain itu, kalau kita terlampau pruning itu kelapa sawit, pembesaran buah akan terbantut. Sebab kenapa? Pelepah sawit ini di situ adalah sumber untuk buah ini mencari makanan atau yang menyalurkan makanan kepada buah kelapa sawit. Itulah saya sarankan dari video-video aku yang sebelum ini. Untuk pruning sawit itu kita mesti tinggalkan 2 pelepah di atas tandan. Itu untuk yang kelapa rendah. Sekarang pun kita mesti sekurang-kurangnya 2 pelepah di atas tandan supaya buah sawit itu dia cukup makan. Sebab yang ketiga adalah kita terlampau meracun. Kawasan sekeliling sawit itu terlampau diracun. Seringkali diracun sampai terlampau luas lah maksud aku, dan sampai rumput pun sampai tiada. Oke, nasihat saya di sini bagi pekebun-pekebun kecil, mana-mana lah termasuk serikat, bila kamu meracun jangan terlampau meracun. Sebab kenapa? Apabila kita terlampau meracun, akar-akar kelapa sawit itu dia akan mati. Sebab akar kelapa sawit ini dia akan dalam, lepas itu dia akan naik. Bukan macam akar-akar kayu. Jadi kurang-kurangkanlah meracun. Sekurang-kurangnya saya rekomen di sini kalau kamu meracun kelapa sawit, sekurang-kurangnya 60 atau 90 hari. Sekurang-kurangnya 3 bulan satu kali untuk meracun kelapa sawit. Baru mantap. Yang keempat, kenapa buah landak ini boleh terjadi adalah cara pembajaan yang tidak betul. Oke, cara pembajaan yang betul adalah kamu boleh simak video aku yang sebelumnya. Di situ aku sudah tunjukkan macam mana cara-cara pembajaan yang betul. Oke, itu dari saya. Sekian, terima kasih. Kalau ada apa-apa yang kamu mau tahu, request di komen. Nanti aku buat. Thank you.